Right, let's proceed with our tutorial, okay, for 1.1 atoms and molecules, okay. So the first lesson objective is you must know how to write down the isotope notation. So before that, awak kena tahu dululah what is isotope. Okay, so if you look at here, there are two definition of isotope. Okay, so kat sini the keywords is two or more atoms. Okay, so atoms yang ada tu mestilah dua atau lebih. Kalau dia adalah satu saja atoms, kita tak panggil dia isotope. Okay, of the same element, and then that atoms must come from same element. Okay, for example, the natural occurring isotope of carbon, kita ada carbon 12, carbon 13 and also carbon 14. Okay, so sekarang ni kita ada 3 atoms of carbon di mana this atom are from the same element, which is carbon lah. Okay, so apa yang menyebabkan dia menjadi isotope? Okay, it is because they have same proton number but different neutron number. Okay, so if you look at the isotope notation here, X ni, X adalah the element ataupun the atomic symbol. Okay, so kat sini, okay, carbon is our element. Okay, and then A dekat atas ni, okay, A ni adalah neutron number ataupun kita boleh panggil sebagai mass number. Okay, so kalau kita tengok dekat sini, untuk this carbon yang kat atas ni 12, 13, 14, that one is the neutron number. And then yang bawah ni pula adalah proton number. Okay, the proton number awak boleh dapatkan daripada table of relative atomic mass. Kenapa saya tak cakap periodic table? Sebab periodic table tidak diberi dalam PSPM. Okay, awak hanya akan diberi table of relative atomic mass. Okay, so table of relative atomic mass. Okay, table of relative atomic mass, bentuk dia macam ni. Saya dah masukkan dalam dalam awak punya Google Classroom juga. Okay, kat sini kat mana tak saya simpan? Where is it? Where is it? Okay, here. Okay, ini adalah table of relative atomic mass. Okay, kat sini kita ada proton number. Okay, proton number which is Z, awak boleh dapatkan daripada sini lah. Awak boleh tengok. Okay, dalam PSPM pun dia ada bagi. Nampak? Nampak ke skrin saya? Nampak ke? Nampak Okay. Alright. So, untuk carbon, dia punya proton number adalah 6. Okay. So, proton number dia adalah 6. So, 3 atoms daripada elemen yang sama mempunyai different neutron number but same proton number, we call it as isotope. Okay. So, for the second definition, okay, second definition we got yang depan ni sama je, 2 or more atoms from the same element that have same number of protons but different number of neutrons. Okay, tadi kita pakai proton number, kita juga boleh pakai number of protons, and then kat sini kita pakai neutron number, tapi dekat bawah ni kita pakai number of neutrons. Okay, number of neutrons is not the neutron number, dia bukan neutron number. Okay, nanti saya akan tunjukkan macam mana kita nak cari number of neutrons. Okay, so ada 2 jenis definition. Awak boleh guna salah satu. Suka hati awak nak guna atas ke nak guna bawah. Tapi jangan campur adukkan dia. Okay? Alright. So next, okay. So ini dia. Tadi saya kata saya nak tunjukkan kan? Okay. So sebenarnya the neutron number is the summation of number of protons with number of neutrons. Okay. So kalau nak cari number of neutrons, senang saja. Neutron number kena tolakkan dengan number of proton. Okay, so number of neutron is equals to neutron number minus number of proton. Okay, saya guna simbol. N naught ni adalah number of neutrons, P plus ni adalah number of proton. Okay, so ini cara nak cari dia. Okay, so identifying number of protons, neutrons and electrons. So salah ni, okay, awak boleh betulkan notes awak.
take note sikit. Ini salah. Saya typo kat sini. Saya tak tahu kenapa saya tulis nucleon. Ini adalah neutrons. Okay, so betulkan nota awak Ini adalah neutrons. Okay, so dekat sini, okay, kita tengok contoh. I have magnesium, okay, magnesium 2+, fluorine and fluorine minus. Okay, so kalau kita tengok isotope notation tadi, kita ada X, dia punya elemen, A, nucleon number, Z, proton number. Okay, so kat sini kita boleh tengok lah. Okay, elemen kita adalah magnesium, Mg2+, F minus. Itu adalah dia punya elemen. Okay, so number of proton adalah nilai dia sama dengan proton number. Okay, number of proton adalah proton number. Okay, so kat sini proton number for magnesium adalah 12. Okay, so 12. Mg2+, sama je lah. 12. Ini 9. F minus pun 9. Okay. And then number of neutron, awak kena tolakkan nucleon number dengan number of proton. So 24 tolak 12 dapat 12. Ini pun sama saja, dia punya ion sama. Okay. 19 tolak 9 dapat 10. Ini pun sama. Okay. Yang berbeza adalah part number of electrons. Okay. Number of electron ni mungkin akan berbeza. Okay. So kalau dia adalah atom. Okay. Kalau dia adalah atom. Alright. Proton number of proton is equals to number of electron. Okay. So, untuk atom magnesium, kalau proton dia 12, elektron dia pun 12. Kalau fluorine, proton dia 9, elektron dia pun adalah 9. Okay. Tetapi yang membezakan dia adalah apabila dia ada charge. Okay. Bila ada charge, okay, dia ada perbezaan sikit. Kita ada dua jenis charge. The first one is the positive charge. Okay. Kalau positive charge ion, okay, untuk positive charge ion, okay, macam mana kita nak tahu berapa bilangan elektron dia? Untuk positively charge ion bermaksud elektron tu akan berkurang. Okay, kita akan lose elektron. Okay, berapa banyak kita lose depends on how many charge you got here. Okay, so for example magnesium, bilangan elektron dia bagi atom adalah 12. Okay, 12. Okay, sekarang ni kita ada 2 positive charge. So, bermaksud dia akan hilang 2 elektron. So, tolakkan dengan 2, you will get 10 electrons. Itu untuk positively charged ion. Untuk negatively charged ion, okay, negatively charged ion pula, kita akan gain the electron. Okay, elektron tu kita akan tambahkan dia. Mengikut berapa banyak charge awak ada. Kalau ada negative charge, means that kita akan tambah 1 elektron. So, for the fluorine, okay, asalnya number of electron dia adalah 9. Tambahkan dengan 1 elektron. Okay, you will get 10 electron. Okay, boleh faham setakat ni? Boleh faham setakat ni? Okay, cool. Boleh ikut lagi ni dekat waktu sekolah dulu pun dah belajar kan? So, senang lah. Okay. Alright. So, next part. Okay, interpreting the mass spectrum. Okay, kalau awak tengok graph relative abundance and also mass over charge ni, okay, ataupun mass of each isotope ni, okay, ini kita panggil mass spectrum. Okay, dia akan ada peak macam ni. Okay, dia akan ada peak macam ni. Okay, so for example, ini adalah untuk nitrogen, okay, di mana kita ada mass 14 dengan 15 dekat sini. Bila kita ada 2 sahaja peak, bermaksud dia ada 2 isotop. Kalau ada 3 peak, ada 3 isotop. Ada 5 peak, dia ada 5 isotop. Okay, so dekat bawah ni, mass over charge ni, okay, ini sebenarnya the mass number. Okay, ataupun nucleon number. Awak boleh katakan dia adalah nucleon number. Okay, and then yang dekat atas ni pula, ini adalah the relative abundance. Nanti saya akan pergi lebih detail lah apa itu relative abundance. Okay, so ini adalah mass spectrum. Awak kena tahu. Okay, yang bawah ni adalah dia punya nucleon number ataupun mass number. Yang atas ni adalah dia punya relative abundance. Okay, ada berapa banyak peak yang muncul menunjukkan berapa banyak isotop yang you ada. Okay, kalau kat sini dia letak 16. Ni dia letak 13. Tapi tak ada peak. Maksudnya, dia hanya ada 2 saja peak, 2 je isotop. Yang kosong ni, okay, yang tak ada peak ni abaikan. Dia bukan isotop. Maksudnya dia tak muncul. Okay.
Kalau ada apa-apa soalan, nak boleh stopkan je terus saya. Okey, saya tak ada masalah. Boleh tanya je terus. Okey, kalau tak tanya tu maksudnya tak ada soalan, saya teruskan je . Okey, next learning objective, calculating relative atomic mass based on carbon 12. Okey, so sebenarnya to calculate the average atomic mass ni, okey, secara analoginya adalah katakan dalam satu bekas, okey, dalam satu bekas saya ada 50 biji guli. Semalam lah nak lukis 50 tepat-tepat. Katakan dalam bekas ni ada 50 marbles. Okay, I got 50 marbles. Okay, kalau saya nak tahu what is the average for one marble, okay, daripada 50 marbles ni dan satu bekas ni, berapa the average untuk one marbles? Okay, katakan kalau saya ada penimbang, saya bolehlah terus letak atas penimbang, tengok total, bahagikan dengan 50. Terus dapat average satu marble berapa kan? Okey, katakan saya tak boleh buat macam tu. Tapi apa yang saya tahu, bila saya timbang satu persatu marbles, okey, saya dapati dia ada 3 mass yang berbeza. Iaitu marble yang mass yang pertama adalah 1 gram. Okey, yang kedua adalah 1.5 gram. Yang ketiga adalah 1.2 gram, katakan. Okey, ada 3 jenis mass yang berbeza. Okey, daripada 50 marbles ni, saya timbang satu-satu marbles. Okey, berat satu-satu marbles tu adalah 1 gram, 1.5 gram dan juga 1.2 gram. Okey, di mana untuk 1 gram, katakan 5 je marbles berat dia 1 gram. Untuk 1.5 gram, okey, ada 25 marbles and then selebihnya adalah 20 marbles untuk 1.2 gram. Okey, saya nak tahu berapa banyak dia punya average mass bagi satu marble. Saya tak bolehlah just tambahkan 1 gram tambah 1.5 tambah 1.2 bahagi dengan 3. Tak boleh. Itu bermaksud saya hanya ada 3 saja marbles. Okey. So apa yang boleh kita buat adalah kita kena darabkan 1 gram kena darabkan dengan 5. Okey, sebab ada 5 marbles yang beratnya adalah 1 gram. And then untuk 1.5 gram kena darabkan dengan 25. 1.2 gram kena darabkan dengan 20. So inilah the total mass. Okey, daripada sini awak boleh dapat the total mass. So nak tahu untuk satu marbles berapa dia punya average mass. Okey, the total mass here awak kena bagikan dengan dia punya bilangan marbles. Bilangan marbles dekat sini adalah 50. Okey, so awak kena bahagikan dengan 50. Okey, so sebenarnya dekat sini ini adalah mass bagi setiap marbles. Yang nombor ni, okey, nombor ni 5, 25, 20, ini adalah dia punya abundance. So abundance tu sebenarnya adalah kekerapan berapa banyak kali dia muncul bagi sesuatu berat. Okey, so dalam isotope, okey, isotope ni disebabkan dia punya isotopic mass adalah berbeza. Okey, abundance ni adalah bila saintis buat kajian, dia tengok berapa banyak kekerapan that mass occurs. Okey, so itu adalah abundance. Okey, dia boleh jadi dalam bentuk percentage ataupun bukan percentage. Kalau dalam bentuk percentage, kita terus tahu the total relative abundance akan jadi 100 sebab total percentage adalah 100%. Okey. So dalam kes ni kalau awak nak tukarkan dia kepada percentage, awak kena buat untuk yang 1 gram ni 5 bahagi 50 darab 100 dapatlah percentage dia berapa. Okey, 25 bahagi 50 darab 100 dapat percentage dia berapa. Yang ni pun 20 bahagi 50 darab 100 dapat percentage dia berapa. Itu dalam bentuk percentage lah. Kalau tak nak guna percentage pun, nak guna abundance saja pun tak ada masalah. Okey, so tu adalah roughly kita punya cara kita nak kira average atomic mass for an element lah. Untuk satu elemen berapa dia punya mass kalau kita ada a few isotopes. Okay. So relative atomic mass ni pula, okay, dia adalah mass of an element compared to 1/12 of mass of carbon 12. So dekat sini sebenarnya nilai average atomic mass adalah sama dengan nilai relative atomic mass, tetapi unit saja yang berbeza.
Di mana average atomic mass kita ada unit. Okey, AMU, atomic mass unit ataupun U. Okey, tetapi relative atomic mass nilai dia sama sahaja dengan average tetapi dia tak ada unit. Nanti kita tengok kenapa dia tak ada unit. Okey. Oh, conteng pula dah. Okey. So, next kita dah masuk kepada calculation. Okay, so saya bahagikan kepada beberapa part untuk calculation. The first part, okay, kita nak kira the average atomic mass ataupun relative atomic mass kalau diberi isotopic mass dengan abundance. Okay, macam mana kita nak kira dia punya average atomic mass ataupun relative atomic mass bila diberi isotopic mass dan juga abundance. Okay, ada isotopic mass dan juga abundance. Okay, for example, this question, okay, dalam soalan ni, dia kata the atomic mass of two stable isotope, kita ada dua isotope which is boron 10 and also boron 11. Okay, ini adalah dia punya abundance, okay, relative abundance, okay, and then diberi 10.0129 AMU and 11.0093 AMU respectively. So, ini adalah dia punya isotopic mass respectively. So, calculate the average atomic mass and also the relative atomic mass for boron. Okay, so nak jawab soalan macam ni, kalau dia bagi soalan macam ni, untuk mengelakkan awak daripada confuse ataupun salah masukkan maklumat, awak boleh transferkan dia dalam this table. Okay, so keluarkan isotop berapa banyak ada dan soalan dia kata ada dua. So ada dua isotop, apa dia? Boron 10 and boron 11. Okay, and then kita ada isotopic mass. So mass dia dah diberi, masukkan, and then also the percentage abundance. Okay, to find the average atomic mass, just use this formula. Okay, so sekarang ni mass of boron 10 darabkan dengan dia punya abundance, tambahkan dengan mass of boron 11 darabkan dengan dia punya abundance. Okay, so ini boron 10, ini boron 11. Bahagikan the total relative abundance. Since dia punya abundance kat sini dah bentuk percentage. Percentage total dia adalah 100. So bahagikan dengan 100, you will get this value which the units is AMU sebab dalam soalan dia pakai AMU. Okay, so ini adalah untuk average atomic mass. For the relative atomic mass, okay, use this formula. Okay, so mass of an element ni sebenarnya dia adalah average atomic mass kita ni tadi. Okay, so this is mass of an element. Okay, compare it with 1/12 of carbon 12. Dia adalah 1/12. Darabkan dengan carbon 12. Dia punya atomic mass unit adalah 12. Okay, 12. So dekat sini sebenarnya ini boleh cancel. Unit pun cancel. Sebab tu saya kata nilai dia sama. Cuma yang atas ada unit, yang bawah tak ada unit. Okay. So, sama saja. Okay, yang kedua, alright, to find the relative atomic mass ataupun maybe lah boleh, relative atomic mass from the ratio abundance. Average atomic mass pun boleh juga kot. Okay, tak ada masalah. Okay, so example, elemen Y, kita ada Y, which means Y ni dia ada dua isotop. Kita panggil dia P and Q. Okay, the ratio of abundance of the isotope relative to each other. So, kita ada, this is the ratio. Okay, P over Q is equal to 0.32. And then, given the atomic mass of P and Q, okay, calculate the relative atomic mass of Y. Okay, so nak kira relative atomic mass pun, first kali you must have the average atomic mass first. Okay, tak boleh terus kira relative atomic mass. Kena kira dulu average dia. Okay, to answer this type of question, okay, apa yang perlu awak buat? Alright. Okay, so let P over Q is equals to 0.32 over 1. So, buat dulu bentuk ni. Di mana? So, nanti masukkan dalam table tadi. Isotop P, mass dah diberi. So, abundance dia akan jadi 0.32. Untuk Q, abundance dia akan jadi 1. Okay, so dekat sini, you nak kira percentage abundance pun boleh, you tak nak kira pun boleh. Kalau nak kira, untuk P 0.32 bahagikan dengan total abundance 1.32 dan 100%, you will get the percentage abundance. Okay, so kalau tak nak kira pun tak apa sebenarnya. So dalam solution saya ni, sebabkan saya pakai the total relative abundance adalah 100, so saya convert dia kepada percentage lah. Kalau you tak nak convert dia kepada percentage, apa yang you boleh buat, you boleh terus buat macam ni.
Okay, 36.9695 times with 0.32 plus 34.9689 times with 1 divided by total abundance is 1.32. You will get the same answer. Tetap akan dapat jawapan yang sama. Okay? Tak ada masalah. Suka hati nak convert ke tak? So, the relative atomic mass sama je macam tadi. Okay? So, nilai yang sama cuma dia tak ada units. Okay. Next. To find to find the percentage abundance. Okay, jenis soalan yang seterusnya adalah to find the percentage abundance. Okay, so have a look at this example. Okay, kita ada bromine, ada dua isotop. Okay, dia minta calculate the percentage abundance untuk kedua-duanya. Okay, kita ada bromine 79 and bromine 81. Okay, diberi the relative atomic mass, isotopic mass of each isotope. Okay, so sebenarnya kalau dia bagi relative atomic mass, so kita tahu nilai dia sama, cuma average ada units. Okay, nilai dia tetap sama. Okay. Alright, so cara yang kedua, sama juga. Saya suka gunakan table ni supaya saya tak keliru. Okay, tapi kalau ada expert awak tak nak guna table ni pun saya tak kisah. Suka hati awak. Okay, tapi kalau awak takut awak keliru dengan maklumat yang diberikan, awak boleh masukkan maklumat tu dalam bentuk table. Okay, so mass. So, since kita nak dia punya percentage abundance, okay, kita tak tahu berapa percentage abundance, kita gunakan unknown. Okay, untuk bromine 79, I use X. Okay, unknown. Bromine 81, I use Y. Okay, ni awak nak guna apa-apa huruf pun suka hati awak. Asalkan dia adalah unknown. Sebab kita tak tahu nilai dia berapa kan. Okay, tetapi apa yang kita tahu, bila X tambah dengan Y, total dia adalah 100. Okay, X tambah Y, the total is 100. So, Y is equal to 100 minus X. X is equal to 100 minus Y. Okay, and then after that, insert all the information into the average atomic mass formula and then you can find the value of X and Y. So, average atomic mass dah ada. Okay, masukkan macam biasa. Ini jadi X, ini jadi Y. Okay, tetapi kita sebelum tu, kalau you nak pindahkan 100 ni ke sebelah pun boleh. Okay, you akan dapat 7991 lah. Darabkan dengan 100 kan. Is equals to 78.92X plus 80.92Y. Okay, kalau nak pindah ke sebelah. Oh, nak darab ni 100, darab ni 100 supaya ni cancel kan. Tetapi, saya tak suka nombor tu besar sangat. So, apa yang saya buat? 78.92 ni, I divided it by 100. 80.92 ni pun saya bahagikan dia dengan 100. Okay, so saya dapat nombor yang kecil saja. Okay, so and then substitute Y. Y adalah 100 minus X and then you will get X. So, ini adalah matematik biasa yang awak expert sangat kan. Yang dapat A, SPM dulu. Okay, so X is equal to 50.5. So, for the bromine 79, dia punya percentage adalah 50.5%. Untuk bromine 81, 100 minus this value, you will get 49.5%. So, that is how you calculate the percentage abundance. Okay. And last but not least, okay, to find the average atomic mass from the mass spectrum. Okay. So, ini adalah mass spectrum. So, tadi saya kata ini adalah dia punya isotopic mass ataupun mass number ataupun neutron number. Peak ini ada 3 peak mewakili 3 isotop. Okay, dia ada 3 isotop. 24, 25 and 26. Yang 23 dengan 27 ni dia kosong. Dia tak ada peak. So, dia bukan isotop. Ada 3 saja isotop. And then 79, 10 and 11 is the abundance lah. Okay. And then the question asks you to calculate the average atomic mass. Okay. So, kalau sebelum-sebelum ni, awak nampak mass dia ada titik perpuluhan macam ni. Okay, titik perpuluhan. Yang titik perpuluhan ni kita panggil specific mass. Bila dia bagi specific mass, awak tak boleh pakai dia punya neutron number. Tak boleh cakap mass dia 79, mass dia 81. Tak boleh. Kena gunakan specific mass. Okay, tetapi macam soalan yang seterusnya ni, dia tak bagi pun specific mass. Dia tak mention pun magnesium 24 ni berapa mass dia, 25 ni berapa. Okay, bila itu berlaku, you can use the neutron number ataupun the mass number, okay, sebagai dia punya mass of isotope. Okay, so boleh pakai. So dekat sini 24
Magnesium 34, 24, magnesium 25, 25 and so on. Okay, and then letakkan dia punya abundance. Macam biasa, masukkan dalam formula, you will get the answer. Okay, so ingat average atomic mass, the answer is atomic mass unit, AMU ataupun U. Okay, any question?